Betul, cendawan tepung. Hai, cendawan goreng. Ya, betul. Cendawan goreng tepung. Cendawan tepung. Lagi yang kita petang ini sering sekejap. Okey, itu saja untuk petang ni. Siapa nak resepi boleh komen eh. Komen eh, tenang je, tenang sangat-sangat. Terima kasih menonton. Assalamualaikum. Jangan lupa jadi kawan, add saya dekat Facebook eh.